Hygge, kehidupan yang selesa, sederhana dan penuh mahabbah menjadi cara hidup masyarakat di Denmark. Ia juga merupakan sesuatu yang digalakkan dalam Islam. Ikuti bagaimana gaya hidup ini menjadi kunci kejayaan umat Islam di Copenhagen. Kita saksikan. Keindahan seni bina Denmark antara yang menjadi tarikan pelancong kemari. Pengaruh Barok dan Renaissance amat ketara pada istana-istana abad ke-17 dan ke-18 di sini. Suasana di sini memberi satu ketenangan. Frederiksborg Slot di Hillerød ini adalah istana pertama yang didiami Raja Denmark. Istana ini hampir musnah dalam kebakaran pada tahun 1859. Setelah dibaik pulih, istana ini dijadikan muzium yang mempamerkan sejarah Denmark. Taman istana yang simetrik yang merupakan landscape terkenal di era Barok ini mula dibina pada tahun 1720-an dan dibina semula 11 tahun lalu. Rakyat Denmark amat berbangga dengan warisan sejarah mereka. Menurut mereka, sistem monarki di Denmark adalah yang tertua di dunia sejak pemerintahan Permaisuri pertama pada abad ke-14. Permaisuri Margaret kedua yang kini meneruskan legasi disanjungi atas usahanya mengubah sistem monarki sebagai institusi moden. Selama 3 tahun, Denmark dinobatkan di tempat pertama sebagai kehidupan paling bahagia di dunia. Dan kajian ini merupakan World Happiness Index yang dikelolakan oleh United Nations Sustainable Development Solutions Network. Dan ia berdasarkan ciri-ciri seperti kemudahan infrastruktur, sokongan sosial, kebebasan untuk memilih dan juga kadar rasuah yang rendah. Keutamaan kebajikan rakyat yang diperuntukkan menjadikan Denmark negara paling bahagia. Dari segi pendidikan, ibu bapa hanya perlu membiayai 25% pendidikan anak-anak mereka, yang selebihnya ditanggung oleh kerajaan. Waktu bekerja bagi ibu bapa pula amat fleksibel. Mereka dibenarkan pulang 2 jam lebih awal untuk mengambil anak dari sekolah. Pendidikan di peringkat universiti pula adalah percuma dan setiap mahasiswa menerima biasiswa bulanan daripada kerajaan. Setiap rakyat Denmark juga menerima rawatan perubatan secara percuma. Kehidupan masyarakat di Denmark amat sederhana. Kebanyakan keluarga tidak memiliki kereta. Mereka berbasikal ke tempat kerja, ke sekolah dan ke kuliah. Sikap mereka yang tidak mementingkan diri sendiri dan suka membantu orang lain antara faktor kehidupan mereka bahagia. Di Denmark, pemilihan beragama adalah hak pribadi. Kehidupan umat Islam di sini lebih selesa dan baik. Malahan di Copenhagen, integrasi minoriti penduduk Islam dikatakan lebih baik berbanding di kawasan-kawasan lain di Denmark. Sekarang ini saya berada di kawasan yang dikenali sebagai Nørrebro, di mana majoriti penduduknya beragama Islam. Komuniti Islam di sini hidup dalam aman dan damai. Malah kegiatan dakwah giat dijalankan di kota metropolitan ini. Copenhagen juga antara 11 bandaraya Eropah yang mempunyai persekitaran yang baik untuk masyarakat Islam. Banyak terdapat restoran-restoran halal di sini. Denmark juga adalah pengeksport daging halal ke Eropah. Terdapat banyak perniagaan dan syarikat yang diusahakan oleh orang Islam di kawasan Nørrebro ini. Dan secara langsung ia menyumbang kepada ekonomi Denmark. Selepas ini kita tinjau kehidupan sederhana masyarakat Danish Muslim di sini.
suasana tenang dan jauh daripada hiruk pikuk dan kesesakan lalu lintas menjadikan Copenhagen satu destinasi melancong yang sangat menarik. Tidak hairanlah kota ini diiktiraf sebagai salah satu kota yang mempunyai kualiti hidup yang tertinggi di seluruh dunia. Ramai di kalangan umat Islam yang berbangsa Denmark mempunyai pasangan dari latar belakang yang berbeza. Sejauh manakah perkahwinan menjadi faktor utama masyarakat Danish memeluk Islam? Misi kami kali ini juga cuba mendekati kehidupan sederhana masyarakat Danish. Kami bertemu Pia Lund Poulsen yang memeluk Islam 15 tahun lalu. Pia Lund Poulsen, ahli antropologi yang berasal dari Copenhagen. Pendedahan pertamanya kepada Islam semasa beliau menuntut di Universiti Gadjah Mada, Yogyakarta, Indonesia. Ketika di sana, dia pernah cuba berpuasa di bulan Ramadan dan mengikuti rakannya ke masjid. Pia yang gemar melancong ke seluruh dunia bertemu dengan Amir Zainuddin, pelukis Malaysia yang ketika itu menziarahi rakannya di Yogyakarta. He was very interested in art, of course, and so was I, so we spent a lot of time together there. And before we had to go back to Malaysia, he invited me to come and visit him. So I had to change my plans. I was almost finished with my studies and I had to go back and continue in Copenhagen. So I had to buy a new ticket to pass by Malaysia on the way home. Soon I met his mother and he introduced me and he said that this is the woman I would like to marry. Saya rasa mak saya ni dia jatuh cinta pada Pia. dia suka sangat dengan Pia. Kami kahwin di Melaka. Dan nama Islamnya tu dia diberikan oleh mak saya lah, Sofia. Amir sering pulang ke Malaysia untuk pameran seninya. Walaupun telah lama bermastautin di Copenhagen, namun semangat patriotismanya jelas melalui hasil karya seninya. Saya buat satu series artwork yang mana artwork ni dibuat untuk menyulut kembali kepada sejarah Melaya melalui media. Jadi saya buat banyak research on this. Few subject matters tu datangnya daripada newspaper archive. Ya, so daripada archive newspaper tu saya pilih certain articles ataupun daripada advertisement, daripada sports, dan saya akan buat saya punya own penterjemahan daripada situ. Kalau kita tengok flag ni, daripada 13 jalur ditukarkan kepada 14 jalur. Dan ianya dibuat pada 31 bulan Ogos 1963. So ini actually muka depan daripada surat khabar tu kan, muka depan. Jadi saya ambil ni, saya rasa it's quite interesting dengan dia punya headlines dia, dengan tengku, gambar tengku ada sini, dengan ada apa tu headline kat ini kat bawah ni tengku. It was my idea. So actually all these words, you know, is handwritten dengan ink semua, and actually you can actually read it. Tapi news ni semua, all these articles semua saya besarkan dia. Sebagai ahli antropologi, Pia banyak terbabit dalam aktiviti yang menghubungkan antara budaya. Setiap tahun, beliau membawa pelancong dari Denmark ke Malaysia. Dia juga sering kali memberi ceramah dalam isu mengenai imigran dan budaya. People are saying that they don't feel Danish anymore, they don't feel home, because there's a discussion whether you are Danish if you were born here, even that you have a different background and so on. And I really hope that we in the future have a society where you can be brown and yellow and black or whatever, and you can still be Danish, and we can find values that can connect us, and we can be a multicultural society. Pia yang menjadi sukarelawan Bulan Sabit Merah sering membantu kaum pendatang dalam menyesuaikan diri di Denmark. When the immigrants come to the municipality, the people working at the municipality, they will call me up and say that now we have a person from Iraq, or we have someone from Eritrea or from Syria, and they would like to be connected to a Danish family. And I try to find a Danish family for them, and I try to
meet them and find the right match. Right. Pia dan Amir juga sering mengendalikan bengkel seni untuk kanak-kanak. Yeah, we're trying to combine my background with cultural understanding and his background in arts, and we have done some different workshops where we have taught about batik, and we have taught about using spices when you teach. So I'm trying to teach the children about the cultural history of the spices, because that's actually how Europe and Malaysia got connected somehow. Pia juga menulis sebuah buku mengenai imigran dalam usahanya memberi pemahaman yang lebih jelas tentang pelbagai budaya. What's your book about? This book is about marriage migration. Okay. Because there's so many different groups of migrants that came to Denmark, and one of the groups are those people who married a Danish person, and they came here. So they didn't choose Denmark, they only choose one person. Right. Pia juga mengabadikan kenangan manis majlis pernikahannya di Museum Imigran ini, mengenang kembali fasa penting dalam hidupnya. So we were actually asking Amir's family that we just wanted to have a very small and simple wedding. So that meant that only 150 people came. Right. Yeah. So it was the close family that came, but for me that was still Huge. very overwhelming. And when we tell people that we had a small wedding of 150, they are still very impressed. Yeah. So I didn't actually know any people at my own wedding. That was the first time I met a lot of my family-in-law. Pia dan Amir dikurniakan 2 orang cahaya mata, Elias 13 tahun dan Malika 8 tahun. Seperti keluarga lain di Denmark, beginilah gaya hidup mereka yang penuh kesederhanaan. Can you give us some insight about how you raise your children? You know, being, you know, their parents are from 2 different cultures. How is their life? We try to do our best and come as often as we can, which is important so that they know the language, the culture, the family, their background. I think it's important to understand as children that they are half and half, even that they are here most of the time. Okay. And when we are not there, we try to talk about it and talk about our memories, talk about what they do, and for example, read the books. Inilah Hygge yang sinonim dengan gaya hidup masyarakat Danish, tenang, sederhana dan akrab. Pia dan Amir sentiasa menyokong bakat kedua-dua anak mereka dalam seni muzik. Bidang kesenian dan muzik sudah menjadi sebahagian kehidupan masyarakat Danish. Menikmati alunan muzik orkestra bersama keluarga begini juga diistilahkan sebagai Hygge. Dewan Konsert Copenhagen ini dibuka pada tahun Januari 2009 dan mempunyai 4 ruang persembahan, di antaranya Dewan Utama ini yang boleh memuatkan 1,800 penonton pada satu masa. Dewan ini juga merupakan pengkalan Orkestra Simfoni Kebangsaan Denmark dan merupakan atau dikatakan Dewan Persembahan atau Dewan Konsert yang paling mahal dalam sejarah dunia. Khidmat sukarela Pia dan sumbangan seni Amir membantu meningkatkan pemahaman mengenai pelbagai budaya di kalangan penduduk Denmark. Kehidupan mereka yang sederhana menyebabkan mereka bahagia. Ikuti apakah yang menyebabkan warga luar ingin terus menetap di Denmark. Kita berkenalan dengan seorang lagi rakyat Malaysia yang telah 54 tahun menetap di Copenhagen selepas ini. Kalau aku berjalan, aku mahu kau berlari. Aku tadahkan bahu kau capailah matahari. Ingat kau gergasi di bumi gegarkan paksi.
Terima kasih kerana mengajar aku jadi lelaki. Kau perlu tahu esok lusaku pasti pergi. Kau perlu tahu aku akan kau ke bumi. Lakukannya tanpa air mata di pipi. Lihat aku hidup di dalam anak-anakmu pasti. Pasti. Allah telah berfirman di dalam suratul Furqan ayat 67. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Dan maksudnya, orang-orang yang apabila membelanjakan hartanya, mereka tidak berlebihan dan mereka tidak pula kedekut, dan itu adalah perbelanjaan di tengah-tengah yang demikian. Pernah satu ketika bagaimana Salman Al-Farisi ini tinggal di rumah Abu Darda, seorang sahabat Nabi juga seorang ahli sufi. Seperti kebiasaannya, Abu Darda ini memang akan beribadah pada waktu malam dan berpuasa pada waktu siang. Maka melihat keadaan ini, Salman Al-Farisi menegur secara hikmah dan secara lemah lembut dengan mengatakan, kedua matamu ini adalah hak ke atas diri kamu dan keluarga kamu merupakan hak ke atas diri kamu. Meskipun kamu berpuasa, berbukalah, dan meskipun kamu beribadah, tidurlah. Maka peristiwa ini telah sampai ke pengetahuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang Rasulullah katakan ialah sesungguhnya Salman Al-Farisi ini dipenuhi dengan ilmu. Maka di sini walaupun tujuan kita untuk beribadah, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita tetap disarankan untuk bersederhana. Pada tahun 2000, Istana Kronborg atau dikenali sebagai Istana Hamlet ini diiktiraf UNESCO sebagai khazanah dunia. Istana yang dibina pada awal tahun 1420 ini terletak dekat kota Helsingør di hujung Pulau Zealand. Bagi Ismail Khalid, rakyat Malaysia yang telah 54 tahun menetap di Copenhagen, istana ini membawa 1001 kenangan baginya. Beliau dan Allahyarham isterinya, Marian Dalgaard Khalid, sering berkunjung kemari. Ismail mulanya merantau ke Copenhagen untuk mengikuti pengajian dalam bidang kulineri. Semasa menjalani latihan di sebuah hotel di Sini, Ismail bertemu dengan Allahyarham isterinya. Dah kahwin semua tu, dapat kerja as assistant manager dekat satu hotel. My wife as a chef. After my wife passed away 20 years ago, pasal lung cancer, ada budak-budak kecil tu tak bolehlah kerja di restoran ataupun kerja di hotel. Pasal tu ada shift kan, malam-malam pun. So I resign and dapat work in as a marketing manager for Malaysia Airlines kat sini. Sometimes tengok pasal apa payah sikit dengan Malaysia Airlines ni, pasal Malaysia is not online from Copenhagen to Malaysia. You have to go to London, Frankfurt or something like that. So I decided to join Tourism Malaysia as marketing manager for Scandinavia. So I was there kat 8 tahun until I pensioned 4 years ago. Ismail yang dikenali sebagai Smiley di kalangan rakan-rakan Danishnya mempunyai 2 orang anak, Sasha Dalgaard Khalid dan Yannick Dalgaard Khalid, serta seorang cucu, Elliot Dalgaard Hansen. Menceritakan kenangan paling manis baginya ialah semasa ibu bapa mertuanya mengadakan majlis menyambut menantu. Lepas kahwin tu, balik kat sini, dia organize big party. Receive semua. We don't know. Kenuri semua balik sekali lagi kat sini. Dia buat kenuri besar-besar, adik-beradik dia semua beli rumah semua. Itu I tanya, my wife bini I pun tak tahu. I tanya my father-in-law, kata, why you do this kind of thing? I said, I forgot to tell you, dia kata, di Denmark, kalau ada wedding, the girl's father, they have to pay everything. Smiley yang boleh menguasai bahasa Danish ini pernah menjadi jurulatih badminton Denmark selama 25 tahun.
Menurut Ismail, 10 tahun lalu dia memilih untuk terus menetap di sini. Anak-anak dan cucunya membuatkannya terikat untuk menetap di Denmark. Denmark is one the place I will be all. Nak macam nak duduk kat sini, tak nak. Pasal dia punya living life system of their living standard, the socialist style is bagus tau. Semua macam education free, medical free. I'm a pensionist kat sini. I'm well looked after. Kini Ismail membahagikan masanya selama 6 bulan di Copenhagen dan 6 bulan lagi di Malaysia. Dari Istana Kronborg, Ismail membawa kami ke Freetown, Kristiania. Suasana dan kehidupan penduduk di Kristiania ini memberi gambaran sebenar tentang sikap liberal Denmark. Komuniti hippie yang ditubuhkan sejak tahun 1971 ini adalah sebuah wilayah otonomi. Penduduknya yang hanya seramai 850 orang ini mempunyai undang-undang dan peraturannya sendiri. Penduduk di sini saling bantu-membantu. Seluruh kawasan ini dibekalkan dengan sumber tenaga solar yang diusahakan oleh komuniti Kristiania. Cargo bike atau basikal roda 3 pelbagai guna yang dibuat di Kristiania ini menjadi lambang jenama Denmark yang berkualiti tinggi. Di sini pula tempat remaja berekreasi. Sikap mengambil berat dan kerjasama komuniti Kristiania ini patut dicontohi. Jangan main gila, dia kata. Destinasi Eropah Utara. Sebagai pengasas Malaysian Danish Association, Ismail seringkali menganjurkan majlis perjumpaan silaturahim. Majlis yang juga dihadiri umat Islam dari Brunei, Indonesia, Singapura, Thailand dan Denmark ini dapat menyemarakkan lagi semangat ukhuwah. Malahan, berkumpul begini dapat juga mengurangkan rasa kerinduan di perantauan. Sampai di sini saja episod kali ini, Sounds of Muslim Copenhagen, Denmark. Jika anda terlepas menonton sebahagian daripada episod ini atau mahu menontonnya sekali lagi, sila layari tonton.com.my. Setinggi-tinggi terima kasih kami ingin ucapkan kepada Ezzah Kurban dan Ezzah Kembara kerana menaja perjalanan kami sepanjang-panjang kami berada di Copenhagen, Denmark. Akhir sekali, mari kita sama-sama renungkan. Jadikanlah akhirat di dalam hatimu, dunia di dalam tanganmu dan kematian pada matamu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dari saya Ultimate dan The Sounds of Muslim. Solat Jumaat dengan umat berbilang bangsa sejuk bila ambil wudu dengan airnya. Lepas itu kami berbincang dan bertukar idea. Settle kerja bila producer kata it's a rap. Masa untuk pulang man, can't wait to go back. Beli buah tangan habiskan krona tunai. Singgah kejap tanah Arab kami transit di Dubai. Mama doakan selamat sampai. Rindu periuk kamu ayam gulai masak cabai. Saya dah on the way, kerja saya dah selesai. Bagi saya tidur kejap sebab mata pun dah parai. Izinkan aku pergi berlari keliling dunia 2-3 kali. Jauh di mata, dekat di hati. Bila tiba masa aku kembali.